Assalamualaikum. Bersua kita lagi di YouTube channel ARMC, Emirate Montero Crew. So, Alhamdulillah, pada hari ini, hari Sabtu, 12 Ramadan, kita telah bersama-sama bersama dengan Kuala Selangor 4x4, Selangor Adventure Club, Pekida Kuala Selangor dan juga HR Catering and Canopy. Kita telah bersama-sama menjayakan satu program, iaitu program masak bubur lambuk. So, Alhamdulillah kita dah berjaya membuat 5 kawah, 5 periuk bubur lambuk. Sekala kita telah membuat sumbangan, kita telah membuat agihan kepada orang ramai di sekitar daerah Kuala Selangor. So, terima kasih kepada Kuala Selangor 4x4, Selangor Adventure Club, Pekida Kuala Selangor dan juga HR Catering and Canopy kerana telah menjemput kami ARMC untuk bekerjasama untuk projek bubur lambuk pada tahun ini. Pada hari ini Ramadan ke-13, kita sekali lagi pihak ARMC Emirate Motorway Crew telah dijemput untuk berkolaborasi bersama dengan warung makan sahabat di Jalan Raja Laut Cokit, iaitu program program agihan makanan untuk berbuka puasa untuk golongan asnaf, fakir, bandar dan juga gelandangan di sekitar Cokit. Alhamdulillah, kita telah menyediakan sebanyak 500 pack makanan untuk juadah berbuka. Objektif utama mereka menubuhkan warung makan sahabat ini ialah untuk menyantuni golongan-golongan asnaf, fakir, bandar dan juga golongan gelandangan di sekitar Cokit. So, pihak ARMC sangat berbesar hati dengan jemputan daripada pihak warung makan sahabat untuk program kali ini. InsyaAllah di lain kelapangan kita akan bekerjasama lagi untuk program-program seperti ini.